Kelantan Darul Naim atau Negeri Cik Siti Wan Kembang terkenal sebagai destinasi pelancongan. Selain dari tempat-tempat menarik, kaya dengan keindahan seni dan budaya serta makanan yang sedap-sedap, Negeri Kelantan juga mempunyai banyak masjid-masjid yang cantik dan unik yang boleh anda kunjungi. Hai, Assalamualaikum. Apa khabar sahabat-sahabat? Saya doakan semoga anda semua sentiasa diberkati Allah selalu. Untuk episod kali ini, saya akan kongsikan dengan anda semua beberapa masjid yang cantik, unik dan menarik yang terdapat di negeri Kelantan. Jom kita ke Kelantan Darul Naim. Kalau anda menuju ke Kota Baru melalui Gua Musang, boleh singgah di Masjid Razali yang terletak di Bandar Lama Gua Musang. Masjid ini dibina pada tahun 2016 yang diilhamkan oleh bekas Ahli Parlimen Gua Musang Yang Amat Mulia Tengku Razali Hamzah. Masjid ini telah menjadi mercutanda baru Bandar Gua Musang kerana reka bentuknya yang menyerupai model Masjidil Haram di Mekah. Selain dari Masjid Razali, terdapat satu lagi masjid yang unik di Gua Musang iaitu Masjid Buloh. Terletak di jalan utama Gua Musang, Kuala Kerai, masjid ini sering menjadi pilihan musafir terutama pengguna jalan raya untuk berhenti menunaikan solat. Masjid ini diilhamkan oleh almarhum Tuan Guru Nik Abdul Aziz dan dibuka secara rasmi pada tahun 2018. Bahan binaannya 90% diperbuat daripada buluh. Masjid Ar-Rahman terletak di Kampung Pulau Gajah, Pengkalan Cepa. Dibina pada tahun 2016 dan memakan masa selama 2 tahun untuk disiapkan. Seni binanya sangat indah dan menarik menggunakan kayu cengal dengan reka bentuk Melayu Kelantan, Nusantara serta sedikit sentuhan Turki dan Yaman. Masjid Muhammadi terletak di pusat bandar Kota Baru. Ia merupakan masjid negeri dan nama Masjid Muhammadi diambil sempena nama Sultan Muhammad yang keempat. Menurut sejarah, masjid ini dibina pada tahun 1867 di zaman pemerintahan Sultan Muhammad II dengan menggunakan kayu-kayu yang terpilih. Ia kemudian diubah suai daripada kayu kepada struktur konkrit pada tahun 1922 dan telah dirasmikan oleh Sultan Muhammad keempat.
Masjid Al-Ismaili terletak di Bandar Baru, Pasir Pekan. Reka bentuknya sangat cantik dan menarik, tapi saya tak dapat maklumat yang lengkap mengenai masjid ini. Jadi kita hayati sajalah keindahan masjid ini. Masjid Kampung Laut terletak di Laman Warisan Kampung Laut Tumpat. Dipercayai masjid yang tertua di Asia Tenggara. Dari tapak asal, dipindahkan ke Nilampuri akibat banjir besar pada tahun 1966 dan kini dipindahkan semula di tempat asal yang dinamakan Laman Warisan Kampung Laut. Terletak di Kampung Belukar, Wakaf Baru, Masjid Itikaf Ibadur Rahman dibina dengan keunikan seni bina Istana Balai Besar dan Rumah Melayu Kelantan. Masjid ini dibina menggunakan 80% kayu jenis seraya hitam dan merah dan 20% lagi menggunakan kayu cengal. Reka bentuk serta ukiran-ukiran tradisional Melayu serta lokasinya yang terletak di dalam kawasan kampung menyebabkan masjid ini menjadi salah satu tarikan pelancong. Kepada sahabat-sahabat, terima kasih kerana menonton. Semoga kita berjumpa lagi di video-video yang lain. Assalamualaikum.